Baik, ini pula susulan insiden kekecohan pada perlawanan antara Johor DT dan T-Team. Barisan pemain dan pengurusan T-Team mengangkat sumpah bagi mencari kebenaran dalam insiden berkenaan pada malam Isnin. Majlis angkat sumpah berkenaan dilakukan penolong jurulatih Azlan Johar mewakili pihak pengurusan, manakala Khairan Ezwan Razali mewakili barisan pemain T-Team. Menteri Besar Terengganu Dato' Sri Ahmad Said yang menyaksikan majlis berkenaan berkata majlis itu penting bagi menjaga maruah rakyat Terengganu. Mereka yang menyaksikannya tidak berbohong, tidak menipu orang, apatah lagi kita bercakap dengan TV dan seluruh negara. Seolah kita ni ialah menipu orang, bercakap bohong dan sebagainya. Jadi saya rasa jalan terbaik kita adakan sumpah pada malam ini untuk membuktikan bahawa saya cukup alhamdulillah. Bagaimanapun, kelibat pemain kelahiran Johor Irfan Ghani tidak kelihatan dalam majlis berkenaan. Irfan sebelum ini mengeluarkan kenyataan bahawa insiden kekecohan dalam terowong persalinan tidak pernah berlaku. Dalam pada itu, Presiden Persatuan Bola Sepak Negeri Terengganu PBSNT Datuk Wan Ahmad Nizam mengesahkan Irfan telah memberikan notis meletakkan jawatan kepada Ketua Pegawai Operasi T-Team Syahrizan Mohd Zain. Selepas dia membuat kenyataan di Johor tu, kita dah cek semua pakaian dia pun tak ada. Maknanya dia sudah bersedia untuk melarikan diri. Saya rasa ini ada satu perkara yang tidak baguslah. Menurutnya PBSNT akan meneliti perkara itu berdasarkan peraturan ditetapkan FAM.